ثم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang saya hormati barisan jawatan kuasa Masjid At-Taqwa, yang dimuliakan barisan imam dan juga Bilal, seterusnya yang dikasihi muslimin, muslimat, sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama dan selama-lamanya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar kesyukuran, yakni dengan kita sama-sama terus melaksanakan amal-amal ketaatan, kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan demikianlah merupakan cara ataupun tanda kesyukuran yang sebenar, yang mana syukur ini tadi tidak hanya terhenti dengan kita melafazkan lafaz Alhamdulillah, tetapi bahkan mesti kita zahirkan dengan ketundukan dan kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan sama-sama terus melaksanakan segala titah perintahnya, sama ada perintah tersebut berbentuk suruhan ataupun perintah tersebut berbentuk larangan. Jadi dengan demikian muslimin yang dirahmati Allah, moga kehidupan kita ini senantiasa beroleh limpah kebaikan, limpah keberkatan dan juga kerahmatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baiklah muslimin dan muslimat yang saya kasihi sekalian, dalam ruangan masa Maghrib Isyak pada malam ini, saya suka untuk mengajak sidang jemaah yang saya kasihi sekalian untuk kita sama-sama terus menjadikan ruangan ini sebagai ruangan untuk kita sama saling ingat memperingatkan di antara kita. Kerana Allah Subhanahu wa taala telah nyatakan dengan jelas, perlakuan ataupun saling memberi ingat ini memberikan manfaat yang besar kepada kita semua, khususnya orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslimin yang dirahmati Allah, pada malam ini saya suka untuk kita sama-sama berkongsikan nasihat daripada Al-Quran dan juga hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana saya ambil daripada suatu kitab ataupun suatu buku yang diberi judul sebagai Petunjuk Nabawi bagi Hati. Jadi muslimin yang dirahmati Allah, bila kita menyebutkan tentang panduan ataupun nasihat, sama ada daripada Al-Quran dan juga khususnya daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ianya merupakan perkara yang teramat penting untuk kita semua. Kerana dalam hadis Rasul telah menyebutkan, la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu tab'an lima ji'tu bih, atau kama qala Rasul. Yang mana kita ini tidak mencapai kesempurnaan keimanan sehinggalah kita ini mengikuti segala apa yang dibawa oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka muslimin yang dirahmati Allah, menjadi kewajipan kita untuk mencapai sejahtera bahagia hidup di dunia ini dan terutamanya di akhirat kelak adalah dengan mengikuti apa yang dibawa, apa yang ditunjukkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah muslimin dan rahmati Allah, perbincangan kita pada malam ini ataupun pelajaran untuk kita ambil bersama pada malam ini adalah
di bawah tajuk berkaitan ujian dengan kesenangan ataupun ujian dengan nikmat. Muslimin yang dirahmati Allah. Kita mulakan dengan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, yang mana hadis ini saya yakin sidang jemaah yang saya kasih sekalian kerap kali sudah mendengarnya, ya, di mana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam telah menyebutkan ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas as-sihhatu wal faraghu, ya. Diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, katanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dua nikmat yang ramai manusia terpedaya kerananya, iaitu kesihatan dan juga kelapangan masa. Muslimin yang dirahmati Allah, secara ringkas terlebih dahulu daripada hadis ini, apa yang dapat kita faham? Nikmat kesihatan, nikmat masa lapang. Sebenarnya dua perkara ini adalah satu perkara kesenangan lah, kan? Sihat kita senang, masa lapang juga kita senang, kan? Tetapi yang Rasul nyatakan di sini, dengan kesenangan ini manusia boleh terleka, ya, manusia boleh lalai. Kerana apa? Kerana bila kita diberikan kesihatan tubuh badan, bila kita diberikan masa yang lapang, maka banyak benda yang kita nak buat, demi untuk, khususnya lah kebiasaannya untuk urusan-urusan dunia, ya, teramat sedikit dari kalangan kita yang bila mana dikurniakan kesihatan, dikurniakan masa lapang, maka direbut ataupun dimanfaatkan dua perkara ini dengan perkara-perkara yang memberikan manfaat di akhirat. Sebagai contoh, saya sendirilah, bukan cerita orang lain, ya. Sebagai contoh, sepatutnya dengan nikmat kesihatan masa lapang ni kita memperbanyakkan amalan, kan? Dah sihat, berjaga malam lah, qiyamul lail, baca Quran, zikir, kan? Dah ada kesihatan masa lapang, apa lagi? Menuntut ilmu, belajar, terus belajar, kan? Ada masa lapang, sihat, apa lagi? Siang hari mungkin tiap-tiap hari itu tidaklah, paling-paling tidak Isnin Khamis, hari-hari putih, ataupun lagi baik selang-seli sehari puasa. Muslimin yang dirahmati Allah, yang datang masjid berjemaah 5 waktu sehari semalam ini sudah pasti, kan? Kerana kita ada sihat dan kita ada masa lapang. Namun realitinya, muslimin yang dirahmati Allah, tidak ramai yang memanfaatkan dua nikmat ini, ya, yang memanfaatkan dengan sebenar-benarnya, dengan suatu perasaan merasakan masa ni sebenarnya sangat-sangat singkat untuk beramal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikisahkan Abu Bakar Khatib Al-Baghdadi, seorang ulama hadis, kan, masa berjalan pun mulut ni duk menghafal hadis, Dek kerana apa? Dek kerana tak nak bazirkan masa. Muslimin yang dirahmati Allah, hebatnya, Masya Allah. Itu, ya, bagaimana para alim ulama, para salihin, mereka sangat-sangat menghargai masa, ya. Macam kita pada hari ini, ada masa lapang je, tak lapang pun buat lapang, duk lepak saja. Muslimin yang dirahmati Allah, padahal tak lapang pun, tapi buat lapang, lepak melangut, kan? Itulah kita. Allahu Akbar. Baik, muslimin yang dirahmati Allah, kita tengok dengan lebih lanjut lagi. Bila bercerita ujian, pasal ujian, suatu perkara yang kita mesti senantiasa ingatkan diri kita, ujian adalah sunnatullah, ya. Ujian adalah
realiti kehidupan. Ya, perkara ini selalu sangat kita baca. Ya, dalam surah Al-Mulk ayat yang kedua. Kan? Selalu kita baca, bukan? Bila mana Allah Subhanahu wa taala sebutkan allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Inilah realiti kehidupan muslimin yang dirahmati Allah. Pentas kehidupan ini adalah sebenarnya suatu medan ujian untuk kita beroleh kejayaan di negeri akhirat kelak. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi jangan kita lupa tentang perkara ini. Ya, dan ujian ini boleh datang dalam kedua-dua bentuk. Sama ada berbentuk nikmat kesenangan, sama ada juga berbentuk kesulitan, kepayahan. Jadi pada malam ini kita akan lihat dengan lebih lanjut ujian yang berbentuk nikmat kesenangan, muslimin dan rahmati Allah. Kenapa saya katakan mesti kita ingatkan senantiasa diri kita yang hidup ini adalah pentas ujian yang sangat besar, supaya segala-gala perkara yang berlaku dalam kehidupan kita pada hari ini, muslimin yang dirahmati Allah, kita senantiasa berpaksikan Allah Subhanahu wa taala. Itu saja. Beroleh kesenangan juga kita kembali kepada Allah. Beroleh kesulitan, kepayahan juga kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah dengan demikian, mudah-mudahan kita beroleh selamat sejahtera. Bukan hanya di dunia ini, yang lebih utamanya di akhirat kelak. Muslimin yang dirahmati Allah. Baik. Jadi muslimin yang dirahmati Allah. Lagi firman Allah Subhanahu wa taala untuk memperingatkan kita lagi dalam surah Qaf ayat 18. Bila mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Nak mengingatkan kita yang segala-gala yang berlaku dalam kehidupan kita ini, yang diperlakukan oleh kita dalam kehidupan ini, dicatat, direkod oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala catatan dan rekod ini akan dibentangkan semula. Pada masa itulah yang Allah Ta'ala sebutkan dalam suratul Kahfi, bila mana dibentangkan kitab suratan amal, pada masa itu kita merasai kecelakaan yang sangat besar. Kenapa rasa celaka? Sebab setiap minit direkod. Hari ini 30 Oktober pada jam berapa ni? 7.43 ada catatan. Buat apa? Muslimin yang dirahmati Allah. Kedai mamak ke sebagai contoh, kat masjid ke sebagai contoh, dibentangkan kepada kita. Pada masa itulah dalam suratul Kahfi yang kita baca tu, kita merasakan celaka sangat besar. Kenapa? Ada belaka kat sini. Yang besar ada tulis, yang kecil pun ada tulis. Allahu Akbar. Muslimin dan rahmat. Itulah sebenarnya realiti yang kita nak kena ingatkan diri kita, supaya kita tidak leka lalai. Muslimin dan rahmati Allah. Dalam surah Al-Zalzalah pun selalu kita baca juga kan, man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah, pun selalu kita baca kan. Namun kadang-kadang mungkin kita terlupa. So that's why muslimin yang dirahmati Allah, peringatan-peringatan sebeginilah sebenarnya besarnya manfaat untuk kita bersama, mudah-mudahan insya-Allah. Baik, muslimin yang dirahmati Allah. Baik. Ujian ini mengandungi beberapa persoalan. Ya, bila sebut tentang ujian, ada beberapa persoalan yang mesti kita ingatkan diri kita. Ya, muslimin yang dirahmati Allah. Yang pertama sekali, ia pada sudut segala perintah dan kefarduan yang wajib kita lakukan. Nanti kita nak kena ingatkan diri kita tu, muslimin yang dirahmati Allah. Ini juga suatu bentuk ujian untuk kita. Ya. Yang kedua juga segala larangan dan perkara-perkara yang diharamkan yang wajib dijauhi. Ini juga perkara yang kita nak kena ingatkan diri kita. Bahkan inilah sebesar-besar perkara yang kita kena ingatkan diri kita. Muslimin yang dirahmati Allah. Inilah tunjangnya
perkara kefarduan, perkara kewajipan yang mesti kita tunaikan, laksanakan, tidak ada sebarang pilihan sama sekali, dan segala perkara-perkara tegahan larangan wajib kita tinggalkan, no kompromi at all. Muslimin dan rahmati Allah. So make sure kita berjaya dengan dua ujian yang besar ini. Kita kena kuat untuk perkara ini. Dan juga segala nikmat yang wajib disyukuri. Dah maklumlah ya, hari ini alhamdulillah kita dikurniakan dengan nikmat, ya, dah boleh datang ke masjid dan sebagainya. Cuma kita teruskan doa munajat kita kepada Allah Ta'ala. Kita sangat-sangat mengharapkan semoga dalam masa yang segera kita tidak perlu lagi dah ya dengan penjarakan dan sebagainya ni kan, sebagaimana yang di Makkah pun sudah orang kata ditamatkan peraturan distancing dan sebagainya. Jadi inilah doa kita yang mesti terus kita panjatkan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan, semoga dengan kajian-kajian dan juga dapatan-dapatan yang terkini kita selamat ya, untuk kembali seperti biasa, mengimarahkan rumah Allah ini seperti biasa, mudah-mudahan insya-Allah. Teruskan doa muslimin dan rahmati Allah. Baik. Dan yang seterusnya juga iaitu berkaitan segala musibah dan malapetaka yang wajib ia bersabar dan juga menghadapinya. Ini di antara ujian-ujian yang akan ada dalam kehidupan kita, siri kehidupan kita, muslimin yang dirahmati Allah. Bila sebut musibah malapetaka, yang paling nyata sekarang inilah yang sedang kita sama-sama hadapi bersama, ya, ujian wabak bencana COVID-19 yang pada realitinya masih belum lagi kita bebas, muslimin yang dirahmati Allah. Ya, dan teruskanlah juga kita kekal dengan peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa. Semoga dengan usaha ikhtiar kita mengikuti peraturan-peraturan ini diiringi dengan doa kita, mudah-mudahan insya-Allah segera Allah Subhanahu Wa Taala makbul dan juga perkenankan doa kita semua. Baik muslimin dan rahmati Allah. Hadis ini sebenarnya mengingatkan kita kepada nikmat-nikmat yang patut kita syukuri sehingga tidak menyesal kerananya. Ya, perbincangan mengenai nikmat ini sangat banyak muslimin dan rahmati Allah. Cerita pasal nikmat saya tak perlu nak panjang sebab kita semua dah maklum yang nikmat kurniaan Allah kepada kita ini sangat-sangat banyak, la tuhsuha. Kan? Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Semua nikmat ni daripada Allah. Muslimin dan rahmati Allah. Dan dalam konteks kita pada hari ini, muslimin yang saya kasih sekalian, yang mana kita pada hari ini juga telah Allah Ta'ala kurniakan dengan sebesar-besar, dengan sehebat-hebat nikmat, iaitu nikmat petunjuk, hidayah, taufik, inayah, keizinan untuk kita datang ke masjid. Allahu Akbar. Inilah sebenarnya yang paling besar dan berharga, muslimin dan rahmati Allah. Kan, jangan sesekali dengan pemberian yang paling besar ini yang berupa petunjuk hidayah, taufik inayah ini tadi, jangan dengan nikmat ini menyebabkan kita kita ada suatu perasaan yang boleh merosakkan balik. Asalnya ia adalah pemberian, suatu nikmat yang patut kita syukuri, wajib kita syukuri. Namun jika kita terlupa untuk syukuri, ia boleh mendatangkan bencana, kerugian. Pasal apa? Andainya muslimin yang dirahmati Allah, andainya dengan datangnya kita ke masjid, dengan kita boleh berjemaah, dengan kita boleh baca Quran banyak, dengan kita boleh puasa banyak, menyebabkan kita rasa ujub, takabur, riya, habis sia-sia. Muslimin yang dirahmati Allah, tak ada apa-apa nilai lagi dah. Itu yang kita takut sebenarnya. So that's why bila kita berada di sini, kan, beradalah kita dengan penuh jiwa kesyukuran. Alhamdulillah, syukur pada Allah, terima kasih banyak ya Allah, kan, beri peluang kepada aku, beri kesihatan kepada aku, beri kelapangan masa pada aku, dapat aku datang masjid berjemaah, duduk dalam kuliah. Allahu Akbar. Inilah pemberian besarmu ya Allah kepada aku. Janganlah engkau angkat, hilangkan pemberian nikmat yang besar ini ya Allah.
Aku sangat-sangat mengharapkan nikmat ini ya Allah. Kan? Jika Allah tak berikan kepada kita muslimin yang dirahmati Allah, nescaya kita ini akan jadi sebagaimana sebilangan besar manusia yang masih lagi bertebaran entah di mana. Kan? Sebab kalau semua mari masjid, tak muat masjid kita ni muslimin yang dirahmati Allah. Kan? Tapi hakikatnya masih banyak ruang kosong. Mana semuanya pergi? Wallahu a'lam. Kan? Mungkin masing-masing dengan urusan yang pelbagai. Muslimin yang dirahmati Allah. Jadi kita ini yang Allah Ta'ala kurniakan sebesar-besar nikmat ini. Muslimin yang dirahmati Allah. Baik. Ini ada satu kisah nak menggambarkan betapa bernilai dan berharganya setiap nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Diceritakan ada seorang lelaki mengadu tentang kemiskinannya kepada seorang ulama dengan mengatakan bahawa Allah tidak memberi sebarang nikmat kepadanya. Lalu jawab ulama itu sambil bertanya. Orang datang mengadu kan? Ustaz, tuan guru, Allahu Akbar, kenapalah ya Allah tak beri nikmat yang banyak pada aku? Kan? Tengok orang lain pakai kereta besar-besar, kan? Aku pakai kancil saja, kan? Itu pun nasib baik ada kancil sebenarnya, kan? Ataupun aku ni kereta pun tak ada, sebagai contoh. Lalu jawab ulama itu sambil bertanya, adakah kamu mahu jual matamu dengan harga 100,000? Jawabnya tidak. Tanyanya lagi, adakah kamu mahu menjual pendengaranmu dengan harga 100,000? Adakah kamu mahu menjual dua tanganmu 100,000 dan kakimu 100,000, akal fikiranmu juga 100,000? Dah berapa ratus ribu dah tu. Dia tetap menjawab tidak. Lalu berkata ulama tadi, kamu mengadu miskin, sedangkan kamu memiliki beratus-ratus ribu. Muslimin yang dirahmati Allah, kata miskin. Cuba kira tadi, berapa ratus ribu dah tu? Dah dekat 1 juta kan? Tapi sebenarnya kalau harga 1 juta pun orang tak jual. Ada orang jual? Kalau saya tak jual lah. Kan? Mata, orang nak beli harga 1 juta. Oh no, aku tak jual. Kan? 10 juta pun tak jual. Muslimin yang dirahmati Allah. Kan? Jadi nak ceritanya, nikmat yang Allah beri kepada kita ni sangat-sangat berharga. Muslimin yang dirahmati Allah. Ya? Baik. Itu satu. Ya? Muslimin yang dirahmati. Segala nikmat itu daripada Allah. Yang kedua, ingat juga bahawa segala nikmat itu semuanya sebagai ujian dan juga cubaan, walaupun pada lahirnya dilihat sebagai suatu kemuliaan, sedangkan pada hakikatnya merupakan suatu ujian. Ini yang selalu juga kita baca dalam suratul Fajr ayat 15 dan juga 17. Ya, bila mana Allah Taala sebutkan, fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla. Allah jawab dah. Ya, Allah jawab dah. Adapun manusia, apabila Tuhannya mengujinya lalu dimuliakannya dan diberinya kesenangan, maka dia berkata, Tuhanku telah memuliakanku. Itu satu golongan manusia. Adapun sebaliknya, apabila Tuhannya mengujinya lalu membatasi rezekinya, maka dia berkata, Tuhanku menghinakanku. Dia rasa harta banyak Allah muliakan, harta sikit Allah hinakan. Lalu Allah jawab apa? Kalla. Bukan. Tidak. Tidak sekali-kali demikian. Muslimin yang dirahmati Allah. Ya, segala-galanya itu tetaplah juga ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Mulia ataupun tidak kita hanya diukur dengan takwa. Itu saja. Muslimin yang dirahmati Allah. Taqwa sahaja pengukur kemuliaan kita. Akramakum indallah atqakum.
Bukannya harta, bukannya anak, bukannya rumah besar, kan? Bukannya juga kita ni miskin, tak. Tidak. Tetapi andai kata kita kaya, kita takwa, alhamdulillah. Andai kata kita miskin, kita takwa, alhamdulillah. Takwa itulah menjadi ukurannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, muslimin yang dirahmati Allah. Baik. Jadi muslimin yang dirahmati Allah, kejayaan dalam ujian ini, ujian berbentuk kesenangan ataupun nikmat ini adalah dengan bersyukur terhadap segala nikmat. Kesyukuran itu pula terbahagi kepada beberapa bahagian. Yang pertama sekali, syukur dengan hati. Kena ingat dalam hati, yang kita duk senang pada hari ini daripada Allah. Allah beri. So kena pasak senantiasa dalam hati kita ni. Jangan sampai terlalai di hati. Kan, kena ingat bila tengok apa yang Allah Ta'ala beri pada kita ni, Allah, alhamdulillah, syukur pada Allah. Kena ingat senantiasa, muslimin dan rahmati Allah. Ya. Supaya apa? Supaya kita tidak mudah merasa sombong ataupun melampau. Kalla innal insana la yatagha. Manusia ni akan melampau bila ar-ra'ahu istaghna. Bila dia tengok dia ni cukup. Dia ni macam tak bergantung dengan siapa-siapa. Kan? Pada masa itu dia akan tagha, dia akan melampau. Muslimin dan rahmati Allah. Jadi kita mesti senantiasa ada rasa kebergantungan kepada Allah. Mesti. Sebab jangan kita ingat kesenangan yang Allah Ta'ala beri kepada kita ni akan kekal. Allah boleh tarik bila-bila masa. Sekelip mata pun boleh, hilang, boleh. Muslimin yang dirahmati Allah. Bukan setakat nikmat, Allah Ta'ala boleh tarik kita tu sendiri. Kan? Kumpul harta banyak-banyak, kumpul, pup, mati. Kan? So apa guna? Apa guna? Muslimin yang dirahmati Allah. Kan? So tak ada guna. Kita tak merasai pun apa yang kita kumpul, simpan selama ini. Muslimin yang dirahmati Allah. Ya? So kena ingatkan hati kita yang segala-galanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang ayat yang saya bacakan tadi dalam surah An-Nahl ayat 53 tadi, wa ma bikum min ni'matin faminallah, dan apa sahaja nikmat yang ada pada kamu maka dari Allah lah datangnya. Ya, muslimin yang dirahmati Allah. Dan dalam sebuah hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam Jami' At-Tirmizi menyebutkan bagaimana? Dan ketahuilah bahawa umat ini sekiranya mereka berhimpun untuk memberi sesuatu manfaat kepadamu, nescaya mereka tidak dapat memberi sebarang manfaat pun kecuali sesuatu yang telah ditentukan oleh Allah untukmu. Ini nak menegaskan lagi kepada kita muslimin yang dirahmati Allah, yang sebenar-benarnya Allah yang beri. Kan? Dalam hadis ini disebut walaupun walaupun semua orang berpakat ataupun orang semua pakat nak tolong kita, nak bantu kita, nak beri kesenangan pada kita, tapi andai kata perkara itu Allah tidak takdirkan, tak akan dapat. Muslimin dan rahmati Allah. Jadi yang kita duk dapat tu adalah perkaranya Allah Ta'ala telah takdirkan. Muslimin dan rahmati Allah. Allah izinkan, dapatlah. So jangan kita duk jadi orang kata apa, tak sedar diri. Muslimin dan rahmati Allah. Baik, itu satu, syukur dengan hati. Kemudian juga muslimin dan rahmati Allah, kita juga hendaklah bersyukur dengan lisan kita. Kan, dengan lisan kita. Selain daripada kita mengucapkan alhamdulillah, kita juga digalakkan untuk menyebutkan juga nikmat-nikmat yang Allah beri pada kita ni. Kan dalam surah Ad-Duha yang selalu juga kita baca, yang Allah Ta'ala sebut wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kan? Dan terhadap nikmat-nikmat Tuhanmu maka hendaklah kamu menyebut-nyebutnya
dengan syukur. Ingat ya, sebut nikmat-nikmat Allah ni dengan rasa syukur. Bukan sebut dengan ada rasa bangga, bukan dengan ada rasa hebat, bukan. Kalau sebut dengan ada rasa hebat, rasa bangga, rasa takjub, tak jadi manfaat tu. Tak jadi manfaat. Bahkan lebih takut kita lagi jauh dengan Allah Ta'ala. Na'udzubillah. Yang kita sebut di sini, sebut dengan hati perasaan syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hal hati ni muslimin yang dirahmati Allah, susah ni kita nak jaga ni. Sebab itu buku ini pun, kitab ini disebut sebagai petunjuk nabawi bagi hati. Kita nak jaga hati kita sama-sama, ya, muslimin yang dirahmati Allah. Itu yang kedua. Dan yang ketiganya, muslimin yang dirahmati Allah, yakni syukur dengan amal perbuatan. Kan? Syukur dengan solat kita, syukur dengan puasa kita, syukur dengan baca Quran kita, syukur dengan sedekah kita, syukur dengan mari masjid kita. Itu semua tu syukur. Muslimin yang dirahmati Allah. Kan? Dalam hadis yang selalu juga kita dengar, yang Rasulullah ni dikatakan, disebutkan sehingga kaki baginda ni macam sakitlah. Dek kerana apa? Banyaknya solat. Kan? Lalu bila sahabat tanya kenapa sampai macam tu sekali, lalu Rasul kata, apakah tak boleh aku nak menjadi hamba yang bersyukur. Muslimin yang dirahmati Allah. Amal-amal ibadah, ketaatan, kepatuhan kita ini sebenarnya tanda kesyukuran. Muslimin yang dirahmati Allah. Sebab itu dalam surah Saba ayat 13 Allah ada menyebutkan bagaimana, i'malu ala Dawud syukra wa qalilun min ibadiyasy syakur. Bekerjalah hai keluarga Daud untuk bersyukur. Bekerja, beramal untuk bersyukur. Dan sedikit sekali dari hamba-hambaku yang berterima kasih. Muslimin yang dirahmati Allah. Tak ramai. Kan? Tak ramai. Allah beri penglihatan. Banyak tengok apa? Banyak tengok Quran ke? Banyak tengok Facebook? Kalau saya lah, orang muda. Kan? Kalau mungkin ayah-ayah, ibu-ibu yang depan saya ni mungkin tengok banyak Quran lah. Alhamdulillah. Ni saya cerita orang muda ni. Kan? Ya, penglihatan Allah beri, banyak tengok apa? Satu. Pertuturan Allah Ta'ala beri, banyak buat apa? Sembang, baca Quran, zikir, ataupun karaoke. Contoh. Ini cerita orang muda lah. Mungkin ayah-ayah, ibu-ibu depan saya ni mungkin tak berkait lah kot. Sebab saya yakin ayah ibu depan saya ni memang itulah, ada masa lapangnya baca Quran, zikir. Alhamdulillah. Ya. Ceklah satu-satu nikmat tangan Allah Ta'ala beri. Buat apa? Diperlakukan dengan tangan ini. Kaki Allah Ta'ala beri, banyak melangkah ke mana? Cek satu-satu. Muslimin yang dirahmati Allah. Kan? Sebab itu Allah kata apa? Wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sebenarnya hakikatnya tak ramai yang benar-benar bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Jadi kita usahalah sama-sama muslimin yang dirahmati Allah agar ya kita ini menjadi dari kalangan mereka yang tidak ramai ini yang benar-benar bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan lagi firman dalam surah Ibrahim ayat 7, ayat yang selalu kita dengar, bila mana kita bersyukur pada Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ingat ya, bila kita kufur, tidak mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, muslimin yang dirahmati Allah, kita akan beroleh murka Allah. Itu pasti. Ya, kita akan beroleh murka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sesungguhnya jika kamu bersyukur, pasti kami akan menambah nikmat kepadamu, dan jika kamu mengingkari nikmatku, maka sesungguhnya azabku amat pedih. Ya, sebab bila orang tak syukur ni macam tadilah. Kan, mungkin dengan nikmat mata yang Allah beri pada dia, dia tengok benda-benda yang haram,
mulut bercakap benda-benda yang haram, telinga mendengar benda-benda yang haram. Azab muslimin yang dirahmati Allah. Ya. Allahu akbar. Baik. Jadi muslimin yang dirahmati Allah, dalam hadis itu juga, ya, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita dengan dua nikmat yang utama tadi itulah, kesihatan dan juga masa lapang. Dan juga muslimin yang dirahmati Allah, kat dunia pada hari ini kita jangan terpesona dengan kebanyakan. Maksud saya di sini, hari ini muslimin yang dirahmati Allah, banyak perkara yang tak betul sebenarnya atas muka bumi pada hari ini. Banyak sangat perkara-perkara yang menjadi kebiasaan manusia, tapi perkara tersebut tak betul. So jangan kita terpengaruh dengan kebiasaan tersebut. Kita sepatutnya mesti memperbetulkan kebiasaan tersebut. Biasakan perkara yang betul. Muslimin yang dirahmati Allah. Dalam Quran Allah Ta'ala sebutkan bagaimana tentang perkara ni. Dalam surah Al-Ma'idah ayat 100. Katakanlah, tidak sama yang buruk dan yang baik, meskipun banyaknya yang buruk itu menarik hatimu. Banyak ni muslimin yang dirahmati Allah. Kan? Sangat banyak. Kalau kita teliti satu persatu, kan banyak perkara-perkara yang tak betul, yang buruk ni menjadi kebiasaan manusia. Kan? Pendedahan aurat biasa sekarang. Kan? Sehingga kan macam kita merasakan, apa masalahnya pakai macam ni? Kan? Salah ke pakai macam ni? Sampai macam tu. Padahal mereka gagal menutup aurat dengan sempurna. Tapi kerana dah biasa sangat, apa masalahnya? Sampai macam tu. Maka bertakwalah kepada Allah, hai orang-orang yang berakal, agar kamu mendapat keberuntungan. Ya, muslimin yang dirahmati Allah. Jadi muslimin yang dirahmati Allah, ya, sebagai akhirnya, supaya kita juga tidak lalai dalam kehidupan ini, kita tidak leka dalam kehidupan ini, maka banyakkanlah zikrullah. Fadhkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Kenapa? Dengan kita banyak mengingati Allah, zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan insya-Allah Allah akan juga senantiasa mengingatkan kita dengan hidayah taufiknya. Kan? Allah ingatkan kita yang tujuan kita hidup atas muka bumi ini tidak lain tidak bukan hanya untuk mengabdi diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslimin yang dirahmati Allah, rasa cukup sekadar itu sahaja, sebab Isyak pun dah nak masuk dah. Semoga mudah-mudahan insya-Allah peringatan ini ada kebaikan untuk saya sendiri terutamanya, dan juga untuk sidang jemaah yang saya kasih sekalian. Mudah-mudahan insya-Allah semoga Allah Taala senantiasa pandu bimbing kehidupan kita ini dengan taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Kita sangat mengharapkan, doalah senantiasa agar Allah Taala senantiasa pelihara, tunjukkan kita ini jalan kehidupan yang Allah Taala redha, dan semoga kita beroleh husnul khatimah. Ya, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwwata illa billah.